Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat chicken chop. Aku dah pernah buat dulu tapi ni upgraded version. Jom kita start. Okay, first korang ambil. Mana aku? Cepat sikit. Okay, korang cairkan 2 sudu butter sampai dia cair. And then masukkan 1 biji bawang Holland, 1 sudu tepung gandum. Korang kacau sampai dia brown, garing, cantik. Baru masukkan 2 cawan air. Lepas tu letaklah 1 sudu sos tiram, 1 sudu kicap manis, setengah sudu gula, and then garam sikit. Lepas tu setengah sudu black pepper. Lepas tu bila dah cantik, dah berkuah macam ni, kita boleh blend. Kalau korang ada blender kaca macam aku punya ni, boleh blend terus panas-panas, tak ada masalah. Tapi kalau pakai blender plastik, tunggu dia sejuk sikit baru blend lah. Cair blender korang nanti dek. Okay, lepas tu masukkan dalam kuali balik and then kita kacau sampai dia pekat. Boleh tak tepi lah. Okay, lepas tu fries. Kalau nak diet sikit, boleh guna air fryer. Bakar suhu 200 Celsius selama 18 minit. Dia keluar lah cantik macam ni. A little bit low calorie gitu orang kata. Okay, untuk ayam chicken chop ni, korang campurkan dengan 1 sudu sos tiram, 1 ulas bawang putih, lumur, and then baru gaulkan dengan sebiji telur. Lepas tu korang salutkan dengan breadcrumbs. Cantik rupa ayam aku tu. Lepas aku test lah dulu minyak tu panas ke tak kan. Tapi jangan tanya aku test guna apa ni, rahsia. Bila minyak tu dah panas, korang gorengkan ayam tadi. Tapi minyak jangan panas sangat lah. Goreng sampai dia brown, crispy, garing macam ni. Tapi dia susah agak. Kadang-kadang kalau minyak panas sangat, hangus. Minyak tak panas kan, dia berminyak. Lepas tu bolehlah sehidangkan macam ni. Kalau in case ada orang macam, bang, saya tak suka ayam, kau ganti je ikan dia. Tapi dia tak jadi chicken chop lah, jadi fish chop. Tapi sedap je, boleh makan dengan kuah yang sama, tak ada masalah. So boleh buat untuk berbuka nanti, okay? So selamat berpuasa, selamat berbuka, enjoy the meal. Bye.